Assalamualaikum. Okey, ini resipi yang saya guna. 1 ekor ketam, 3 ekor udang dan beberapa iris sotong. Dalam 3 ke 4 ekor sotong. Yang ni saya guna kimbal barbecue, sos tiram, cili bok, serbuk kari dan kicap lemak manis. Enak. So, saya masukkan dulu 2 slice butter. Boleh guna butter cup atau apa-apa jenis butter. Yang ni tadi, bawang yang dah dipotong dadu. Tak perlu sampai dia kekuningan, just sampai dia naik bau je dah boleh masukkan sos-sos tadi. Yang ni yang saya dah campur dulu semua supaya dia tak mercik-mercik macam tu. Okey, Nelofa kata on. Jadi lepas tu kita gaul-gaulkan biar dia sebati. Yang ni boleh letak air item ni untuk kuah dia. Kalau nak kuah dia tak berapa pekat, boleh letak, sentiasa letak air. Yang ni saya just tabur-tabur je sebab saya tak suka sangat rasa lemak manis tu. Siapa yang suka tu boleh letak. Amboi, ni Lufa menjerit-jerit dah tu. Bila dia dah mendidih, kita boleh masukkan seafood sekaligus ataupun nak masukkan sotong dulu atau udang dulu pun boleh, ataupun nak masukkan satu-satu pun boleh, tapi saya masuk je lah sekali. Amboi ni Lofa ni. Sabar. Ya Lofa. So sekarang ni kita masukkan brokoli dan kita gaul-gaul sekejap je supaya brokoli tu lembut sikit lah, dia tak keras termasak sekejap. And then lemon tu jangan campur dekat dalam time masak ni. Bila kita nak makan nanti baru kita perah lemon tu. Jangan campur time ni. Ini contohnya dah masak bila udang tu dah, udang pula, sotong tu start kembang. So jangan letak lemon, time nak makan baru letak lemon. Okey, yang ni dah letak dalam plate lah, dah boleh makan dan boleh perah lemon. Okey, bagi love sikit. Like dan komen, jangan lupa subscribe. Alhamdulillah, dah siap semuanya. Assalamualaikum.